Saya ucapkan selamat pagi kepada semua. Nama saya Dhanalakshmii anak perempuan Mayapuri dan saya berumur 12 tahun. Saya telah memasuki pertandingan Jazro Game Making Challenge Save the Nature Pollution. Langkah pertama, tekan ikon bendera yang berwarna hijau. Skor akan bertambah 1 apabila tangkap barang-barang yang perlu dikita semula. Sekiranya tangkap barang yang tidak boleh dikita semula, skor akan berkurang 1. Masa untuk menangkap ialah 40 saat. Beginilah cara untuk bermain game Super Bean. Sekian, terima kasih.